Tadi sampai dekat yang obes tadi tu, semua faham ke? Anak-anak sekalian. Faham Kak Baik, Azwa. baik. Okey kan, dah dapat data open dengan Excel. Senang sahaja. Lepas tu dah open dengan Excel tu, ni task dia, task nombor 2. Okey, tapi untuk korang punya kelas, korang kena extract data daripada OBIS yang korang download tu. Extract information from OBIS based on the collection from RRC. And then, each student is assigned to choose a specific group of fish to work on. For this semester, Kak Azwar choose nombor 4 sahaja. So, tak perlu nak buat sampai 10 group ni. So, korang ambil group nombor 4. Myliobatiformer, Elopitformer, Pleuronectiformer dan Siluriformer. Ingat ya? Nombor 4 sahaja. Tak perlu buat nombor 1, 2, 3, nombor 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak perlu buat. Okay? Lepas tu, download datasheet daripada OBIS tu. Convert kepada Excel. Provide this as the first appendix of your report. Okay, hasil yang korang dah download tu, korang tukar kepada Excel, itu satu sebagai satu lampiran, satu tugasan. Lepas tu daripada tu, sort sahaja data daripada group nombor 4. Daripada Excel tu korang search spesimen daripada group yang ini. Group nombor 4 ni sahaja. Okay. Next. Okay, lepas tu seterusnya, daripada data yang korang download tu, korang jawab soalan ni. Ada 3 soalan yang Kak Zul bagi ni. Yang nombor pertama, pilih 10 spesimen daripada grup ikan tu. List spesimen reference number dan catalog number. Okey. Kak Zul kata tadi, pilih yang nombor 4. Nombor 4 adalah daripada grup Myliobatiformes, Elopiformes, Pleuronectiformes dan Siluriformes. Okay. Search dalam data tu, keempat-empat grup ni ada berapa banyak spesimen. Pilih 10 sahaja. Okay. Lepas tu, bagi dia punya nombor SRN dia. Contohnya, Myliobatiformes ada 25 spesimen. So, pilih sahaja 4 ke? Ataupun pilih 5 sahaja. 5 ekor tu pilih, lepas tu sebut apa nombor SRN dia. Nyatakan. Specimen reference number dia apa. Okey, lepas tu catalog number dia apa. Catalog number dengan specimen number tu samalah. Okey. So, Kak Azwar nak 10 specimen daripada grup yang nombor 4. Grup nombor 4 nak 10 specimen sahaja. Okey, just bagi nombor SRN je. Senaraikan nombor SRN. Okay, how many species name that have been found in your fish group? Okay, daripada group nombor 4 tadi, sila nyatakan ada berapa species. Okay, mungkin ada 30 spesimen, tapi species ada berapa? Species ada 3 je ke? Yang sama sahaja ke? Okay, sila nyatakan species-species tu. Okay, nombor 3, what are the sampling protocol that have been used in the group that you were given? Sampling protokol ni adalah teknik untuk collect specimen. Okay, adakah menggunakan trolling ataupun pakai net, diving ke, throw net ataupun hand caught, tangkap guna tangan ke, fishing rod ke, line ke. Okay, cuba tengok dekat bahagian sampling protokol dia, dekat method dia, apa teknik yang digunakan. Ya. Yeah. Okay, lepas tu submit the following detail in a single report dan bentuk soft copy sebagai individu. Okay. So untuk task ni, ni task nombor 2 untuk obis data dengan jawapan bagi. Pertama sekali kena ada lampiran yang download, obis yang dah di-download. Lepas tu jawab soalan, 3 soalan yang diberikan. Clear kan?
Ada apa-apa nak tanya untuk task yang nombor dua ni? Senyap ya, maksudnya tidak berada di sini ataupun faham. Kakak agak bangga, faham. Okey. Kak Zul akan bagi okey, Kak Zul akan bagi slide tu nanti sebagai. Kenapa Zul pula yang duduk kat sini? Sepatutnya Kak Azul yang tengok cakap. Okay, Kak Azul akan bagi slideshow dengan PowerPoint yang Kak Azul dah bagi tadi. Tapi tak boleh bagi dalam WhatsApp sebab berat sangat. And then dalam masa yang sama, you all boleh baca juga ni. Handout ni. Sebab dia boleh dia detail-detail dah dalam ni. Zul nak share apa? Zul is starting to share content. Kau jangan main-main, Zul. Okay, siapa yang tengah buat sekarang, kalau boleh buatlah. Kak Zul boleh komen ke atau bantu. Sebab benda ni dia tak susah pun sebenarnya. Cuma nak tahu teknik tu je macam mana nak guna data, macam mana nak cari data tu. So pertama, hari ni kita belajar cara nak uruskan data. Okay. Dapat spesimen, ada data, so apa yang perlu buat? Key in dulu dalam Excel sebagai proses cataloging. Okay, yang kedua, kita upload data tu dalam database. Sama ada database dalaman, DRC ataupun database international. Di OBIS ke, di mana-mana. So, kalau di international tu, kita upload dia dalam bentuk data set. Banyak. Okay. Lepas tu, sebelum kita upload dekat mana-mana, kita kena cleaning dulu kita punya data menggunakan Mesh Taxa tool dalam Worms tu. Supaya kita dapat verify nama spesies. Ataupun spesimen kita tu betul tak kita bagi nama spesies ya, and then nama tu ada masalah ke, unaccepted ke, accepted ke. So lepas tu baru kita upload. Contohnya kalau kita upload dekat MyBeat, OBIS tadi lah. Cuma Kak Azul tak ajar lah cara macam mana nak upload. So Kak Azul ajar cara macam mana you all nak guna, nak download. Okay. So bila dah dah search, dah jumpa data, kita download, tukarkan format dalam bentuk Excel, dan kita boleh cari, kita boleh filter, play around dengan data yang dalam Excel tu. Okay. So, harap-harap korang faham berkaitan dengan database management. Pertama, cara nak upload. Kedua, cara, pertama, cara nak catalog. Cara nak catalog, nak isi, nak type. Okay, itu yang task pertama korang tadi tu. Okay, lepas tu cara nak download, nak dapatkan data. Tadi macam ada satu kenapa. Okay, sebenarnya kita upload 1,000 lebih data. Okay, lepas tu daripada 1,000 lebih data tu, dia reject 8 data. So, tu yang tinggal 900 something. Dia reject tu disebabkan data tu mungkin bermasalah. Yang bermasalah sama ada dia punya sistem terima sebagai sebab kita marine kan, mungkin dia anggap tu sebagai freshwater nama spesies tu. So dia tak terima lah freshwater punya specimen. Satu, kebarangkalian. Nombor dua, kita punya koordinat ada masalah. Okay, sama ada koordinat kita tak betul ataupun ada lari ke apa pun dia. So, dia akan reject juga. Selagi kita tak baiki koordinat tu, dia tak akan accept kita punya data tu. So, ada banyak kriteria dia kenapa dia tak accept 8 tu. So, dekat mana kita boleh pergi tengok dekat OBIS. Dekat page OBIS.org tadi.
dekat RRC punya data set. And then kita boleh tengoklah apa masalah dia. Dia boleh bagi tahu. So, Azwar share screen. Korang boleh nampak kan skrin Kak Azwar ni? Yang Kak Azwar share ni korang ni. So, kita buat demo online terus. Jadi. Ini. Oh, patutlah. Dah tercet. Okay. Okay, pergi kepada data quality. Nampak sini kan? Data quality and then dia ada tulis sini drop record. Drop record 8. So, kalau kita klik dia beritahu apa benda. Okay, append use gutators. Okay. Event ID dia. Blah, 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 blah. Okay. Nampak belakang ni. Flag dia ni, dia bagi macam sebab lah. Not marine, not marine, not marine. On land. On land ni maksudnya koordinat kita tu tak betul. Dia kata kalau ikut pada koordinat yang kita bagi, benda ni berada di atas darat, on land. Okay. Koordinat bagi dia. Okay. Sebenarnya Kak Azwar tak rasa koordinat kita tu salah. Sebab ikan ni ditangkap di bahagian setiu. Satu masa dahulu, setiu ni adalah paya-paya-paya ataupun sungai-sungai kecil yang bergabung menjadi muara dan masuk ke laut. Okey, jadi koordinat dulu dengan sekarang berbeza. Koordinat dulu, kenapa Kak Azwar kata berbeza? Dulu situ sungai, sekarang sungai tu dah dikambus menjadi darat. Banyak dah perubahan berlaku di setiu wetland tu. So kawasan tu dah bertukar apa orang kata struktur tanahnya. Okey, kalau dulu situ ada sungai Telaga Tujuh lah apalah. So, sungai tu dah ditutup ataupun muara tu dah ditimbus. And then dibuka laluan lain. So, itu bila dia check koordinat tu, dia duduk dekat atas tanah, online. Contohnya kawasan airport. Airport kita, airport Kuala Terengganu. So, dulunya laut. Kalau dulu tengok dalam GPS, kereta kita bergerak di atas air. Kalau guna GPS yang lama, kita boleh nampak kereta kita tu berjalan di atas air laut. Sebab apa? Itu adalah kawasan tambakan. Okay. So, bila kita update yang baru, sudah dah tak ada dah kereta bergerak di atas air laut. Sebab dia dah update bahawa itu adalah lokasi tanah. So, bila kita masukkan koordinat dulu, kita ambil sampel dekat-dekat situ, nah itu yang jadi online tu. Dia jadi atas darat dah. Okay. So, kita kena verify lah nanti. So yang ini not marine, not marine, not marine ni bukan bukan marine sebab obis ni dia fokus pada marine. Kita jumpa spesies ni di kawasan brackish water. Dan brackish water adalah marine juga sebenarnya. Cuma di negara mereka spesies ni tidak berada di marine. Dia berada di fresh water. So that's why dia tak terima. Okay, kita try Google eh. Sebab Kak Zul dah pernah check dulu. Ha ni. Goldfish. Two-tone goldfish. Ini confirm marine punya spesies. Kawasan kita ikan orang panggil butir nangka. Ikan yang janggut dia. So yang ini memang confirm marine. Tapi dekat dia orang, dia orang kata this is not marine. Two-tone goldfish. Okay. Sini lagi Wikipedia, Goldfish Native Atlantic India Pacific.
Okey, faham? Ada apa-apa lagi soalan? Lepas tu kat saya tengah buat ni. Lepas tu ke current tu ke Excel, kena cari satu-satu eh. Yang group 4 tu reformer. Okey, boleh control F je. Control F tu untuk find. So, find type nama Melio Batiformis. Nanti lebih senang lah. Nak cari. Kalau nak cari salah satu, 1,000 lebih juga tu. Okey, ada orang lain lagi nak tanya? Sementara kita ada waktu, Kak Zor boleh demo terus dekat skrin Kak Zor. Susah kan nak cari Melio Batiformis tu? Rasanya tak susah. Sebab dataset tu dah ada lah. Dia punya apa order. Sebab Formis tu order. Tu boleh cari tu. Ini Kak Zul bagi contoh untuk ikan. Sebab senang untuk relate dengan you all kan. So kalau nak cari untuk Coral pun boleh juga. Sebab setakat ni kita dah update. Fish ni, coral ni. Kita ada lah pula sini. Bila kena submit lab 4 ni hari Rabu. Kita punya due date semua hari Rabu. Kalau ikutkan lab 4 database management, yes. Hari Rabu ya. Okey. Semua faham? Ada apa-apa lagi soalan? Yang baru masuk. Okay. Kalau tak ada apa-apa, tak perlu tamatkan dulu kelas kita supaya korang boleh buat terus. Sebab ada beberapa jam lagi ni. Boleh buat terus. Sebenarnya kalau korang fokus, duduk, buat memang senang. Kak Zul nanti share recording ya sebab tadi internet saya sangkut jadi korang faham. Ha, betul. Kak Zul bagi slide show ni terus supaya korang boleh tengok terus. Okay. Boleh buat. Kalau tangguh-tangguh nanti kan takut nak kena study lah dia exam apa semua. Okey, sampai sini dulu kelas kita hari ini untuk database management. Okey, kita jumpa lagi minggu hadapan. Kita tak nak jumpa dah. Okey.
Okay, kita jumpa lagi minggu depan. Hari Rabu ni harap semua submit supaya Kak Zul boleh semak lah apa yang you all buat. Jangan takut kalau salah. Okay? Salah ke betul ke apa yang korang buat tu adalah apa yang korang faham. So Kak Zul nak tahu apa yang korang faham. Adakah apa yang Kak Zul bebe-bebe ni sampai kepada korang? Ilmu tu sampai ke tak sampai? So jangan takut nak isi jawapan. Takut salah lah apalah. Salah kita betulkan. Okay, itu proses belajar. Okay, kita jumpa lagi. Terima kasih semua yang stay, yang tunggu sampai habis. Terima kasih juga kepada Dr. Mel. Ika pun ada juga kat tadi. Walaupun ada anak, baby dekat rumah. Okay, bye. Assalamualaikum semua. Take care. Okay, COVID-19 semakin meningkat ni. Take care. Jangan keluar Terima rumah. kasih Kak Azza. Okay, sama-sama. Bye. Terima kasih, Kak.